ونستغفرك ونثني عليك ونكبرك ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang dihormati dan dikasihi kepada Tuan Pengarah Masjid Surau, pengurusi Surau, ahli jawatan kuasa Surau, muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Pertamanya, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita merafakkan setinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kita pada hari yang ke-10 dalam bulan Ramadhan. Yang bulan Ramadhan ini merupakan suatu bulan ataupun waktu yang sangat-sangat ditunggu-tunggu dan dinantikan oleh orang yang soleh, kerana pada waktu inilah akan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala segala pintu kerahmatan, dan Allah Taala membukakan pintu keampunan, dan Allah mengangkat dan menggandakan segala amal soleh. Semua ini telah warid dan disebutkan oleh baginda Nabi SAW dalam hadis yang sangat masyhur. Baginda Nabi SAW menyatakan Ramadan itu awwalur rahmah, permulaannya adalah rahmat. Dan kita sekarang hari ini esok masuk kepada habis rahmat. Awal rahmah wa awsatuhu maghfirah, pertengahannya adalah keampunan, yang esok kita akan sampai kepada 10 keampunan itu. Wa akhiruhu itqun minan nar, dan akhirnya 10 yang terakhir itu adalah pelepasan daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian digandakan setiap amalan yang berlaku dalam bulan Ramadan, sebagaimana sabda Nabi SAW, "Idza jaa Ramadan futihat abwaabul jannah." Kalau datang sahaja bulan Ramadan, Allah akan membukakan pintu syurga. Para ulama menafsirkan ataupun mensyarahkan hadis ini dengan memahami apakah maksud Allah buka pintu syurga. Maka Al-Imam Izz bin Abdul Salam, Sultan Ulama, menyatakan dalam kitab beliau Maqasidus Shaum, menyatakan bahawa maksud Allah membuka pintu syurga itu adalah pada bulan ini banyaknya amalan-amalan yang boleh membawa seorang hamba itu ke syurga. Wa ghulqat abwaabuna, dan Allah menutup pintu neraka. Al-Izz bin Abdul Salam juga menyatakan maksud ditutup pintu neraka itu adalah kerana pada waktu itu nafsu dapat dijaga dan maksiat menjadi kurang, dan keringanan diri untuk melakukan maksiat berkurangan. Maka dengan itu segala perbuatan yang mendekatkan manusia kepada itu menjadi sikit dan kurang. Wasufidatish syayatin, kata Nabi SAW, dan diikat ataupun diganggu syaitan-syaitan. Maka ini adalah kelebihan yang Allah sediakan bagi orang yang ada dalam bulan Ramadan. Tuan-tuan dan rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sampai bulan ini ada di kalangan kita yang meninggal sebelum sampai bulan Ramadan. Kita Allah sampaikan dalam bulan ini. Perkara pertama yang kita perlu buat adalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita kena mengagungkan bulan yang kita sampai. Kita jangan jadikan dia sama dengan bulan yang lain. Bulan lain kita ngetes 10 jam, Ramadan pun 10 jam, itu tak betul. Bulan lain kita duduk warung lama, bulan Ramadan kita banyak baca Quran lama, duduk iktikaf di masjid lama. Kalau perbuatan kita Ramadan dan bukan Ramadan sama, maka kita takut masuk ke dalam satu hadis yang disabdakan oleh baginda Nabi SAW. Baginda menyatakan, celakalah mereka yang masuk ke dalam bulan Ramadan. Jibril menyatakan, wahai Muhammad, alangkah rugi dan celakalah mereka yang masuk bulan Ramadan, berakhirnya Ramadan, dosanya tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi kata, amin, aku mengaminkan doa engkau wahai Jibril. Hadis sahih. Ini menunjukkan kepada kita dah bulan 10. Kita tanya diri kita, puasa kita bagaimana? Sebagaimana kata para ulama, puasa ini bukan hanya menahan makan dan minum sahaja. Ulama Islam seperti Al-Imam Al-Ghazali menyebutkan dalam AL-ULUM, Al-Imam Ibn Qudamah Al-Maqdisi menyebutkan dalam kitab Mukhtasar Minhajul Qasidin, menyatakan bahawa puasa manusia ada 3 jenis. Ada 3 kategori. Yang kita semua sekarang ini kita lihat kita berada di mana. Puasa golongan yang pertama adalah puasa yang menahan daripada makan, minum, bersetubuh di siang hari, iaitu tidak membatalkan puasa itu. Maka Al-Imam Al-Ghazali menyatakan ini adalah puasa kebanyakan orang. Sah puasanya, dapat pahala, dapat pahala insya-Allah. Tetapi dia kata amat rugi orang yang berpuasa seperti ini, kerana dia berada pada sah tidak sah saja, tidak menaik makamnya kepada makam-makam yang lain di sisi Allah SWT. Maka Al-Imam Al-Ghazali menyatakan
sebaiknya dan sepatutnya mereka kena naik kepada tingkatan puasa yang lebih tinggi dan lebih baik. Apakah dia? Mereka yang menahan dirinya daripada makan di siang hari, minum di siang hari, dan bersetubuh di siang hari, dan menjaga lidahnya daripada menyatakan perkara yang dusta dan haram seperti mengumpat, menipu, menjaga matanya daripada melihat perkara yang haram seperti melihat kepada orang yang ajnabi yang tidak dihalalkan untuk kita melihatnya, menjaga telinga daripada mendengar perkara yang tidak baik seperti mendengar orang mengumpat, mendengar keburukan manusia, membuka aib manusia, dan menjaga tangan daripada menyakiti mana-mana makhluk Allah, dan menjaga kaki daripada berjalan ke mana-mana tempat maksiat. Al-Imam Al-Ghazali menyatakan, andai kamu berjaya menjaga yang ini, maka kamu telah naik kepada puasa orang yang khusus. Orang yang khusus. Kebanyakan orang begitu, tetapi kamu telah naik kepada makam orang yang khusus. Dan para ulama menyatakan, tidak cukup sekadar itu. Andai kamu ini mampu untuk mujahadah, jihad melawan diri kamu, naiklah kepada peringkat yang paling tinggi dalam peringkat puasa, yang disebut sebagai khawasul khawas, orang yang khusus daripada yang khusus. Kalau kita sebut VVIP, orang yang paling istimewa. Al-Imam Al-Ghazali, Al-Imam Ibn Qudamah menyatakan, mereka ini adalah mereka yang menjaga tidak makan dan minum pada siang hari, tidak bersetubuh pada siang hari, menjaga lidah daripada perkara yang haram seperti mengumpat, menipu, berdusta, menjaga telinga daripada mendengar perkara yang haram seperti mendengar aib manusia, menjaga tangan ataupun mata daripada melihat yang haram, menjaga tangan daripada melakukan perkara yang haram seperti menyakiti mana-mana makhluk Allah, menjaga kaki daripada pergi tempat yang haram, dan seterusnya. Dia menjaga segala lintasan-lintasan yang berlaku dalam dirinya. Hatinya itu tidak melintaskan perkara yang bersifat keduniaan pada bulan Ramadhan. Hatinya sepanjang dalam dia berpuasa hanya memikirkan tentang Allah, Rasul, akhirat, syurga, dan dosa pahala, dan apa yang Allah sediakan bagi orang yang berpuasa. Dia tidak melintaskan pada perkara yang buruk, yang keji, meniatkan pada perkara yang buruk dan keji. Itu tidak ada. Dan ini adalah puasa para awliya, para rasul, dan para awliya ilahi salihin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sudah 10, kita membagi 20 lagi. Sempat lagi untuk saya dan tuan-tuan bermuhasabah. Sebab tazkirah kita ringkas, kita buat paling ringkas. Kita bermuhasabah. Setelah 10 hari ini, berapa banyak Al-Quran yang telah kita baca? Berapa banyak Al-Quran yang telah kita baca? Berapa banyak qiyamul lail yang telah kita laksanakan? Zikir yang kita baca. Tuan-tuan kena ingat, kalau kita datang bulan Ramadhan, Allah menggandakan semua amalan menjadi 70 kali ganda. Menggandakan amalan sunat kepada amalan wajib. Kalau kita baca Al-Quran yang sunat hukumnya untuk membacanya, maka dijadikan sebagai kita membaca dengan pahala yang wajib. Melakukan solat sunat qiyamul lail seperti melakukan solat subuh, seolah begitu, fardhu, iaitu fardu. Jadi tuan-tuan yang banyak Allah SWT, sebab itulah Jibril datang kepada Nabi SAW sebagaimana datang dalam hadis, wahai Muhammad, alangkah ruginya dan celaka mereka yang masuk bulan Ramadhan, keluar bulan Ramadhan, dosanya Allah tidak ampunkan. Kerana apa? Kerana bulan ini telah pun Allah siapkan dan sediakan dengan keampunan yang begitu luas dan besar. Tetapi mereka masuk dah ke dalam bulan keampunan, tapi mereka tak nak mohon keampunan kepada Allah, tak nak gandakan amalan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang keduanya yang ingin saya yang terakhir untuk saya ingatkan kepada tuan-tuan, iaitu pada bulan Ramadhan lazimilah dan perbanyakkan baca Al-Quran, kerana memang dikhususkan bulan ini untuk Al-Quran. Dalam semua bulan, hanya bulan Ramadhan ataupun pada bulan Ramadhan, Nabi SAW murajaah Al-Quran dengan malaikat Jibril. Dan pada Ramadhan terakhir pada kewafatan Nabi SAW, baginda murajaah Al-Quran sebanyak 2 kali. Dan Allah menyatakan dalam suratul Baqarah secara jelas tentang khususnya bulan ini memang untuk Al-Quran. Allah menyatakan dalam Al-Quran, Syahrul Ramadhan allazi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadhan adalah bulan yang diturunkan padanya Al-Quran. Bila Allah sendiri menyatakan bulan ini adalah bulan penurunannya Al-Quran, maka tidak ada amalan yang baik selepas puasa melainkan baca Al-Quran. Nabi SAW menyatakan dalam hadis baginda, membaca Al-Quran satu hurufnya akan diberikan 10 kebajikan. Fi kulli harfin 10.
La aqulu alif lam mim asyara. Alif asyara, lam asyara, mim asyara. Nabi kata, sesungguhnya setiap huruf dalam Al-Quran adalah 10 kebajikan. Aku tidak kata alif lam mim dapat 10, tak. Tetapi alif 10, lam 10, mim 10. Baca alif lam mim saja 30 kebajikan. Itu pada bulan Ramadan ataupun bukan Ramadan. Kalau bulan Ramadan, dalam hadis yang lain menyatakan akan digandakan setiap amalan 70 kali ganda. Jadi baca alif 10 kali 70 kali 70, lam kali 70. Itu gandaan yang Allah bagi. Bagaimana kalau kita baca Bismillahirrahmanirrahim? Bagaimana kalau kita baca Al-Fatihah? Bagaimana kalau kita baca Al-Baqarah, Al-Imran? Berapa banyak Tuhan bagi keampunan kepada kita dan ganjaran. Sebab itulah benar sabda Nabi SAW, rugi dan celakalah mereka masuk dalam bulan ini tidak mendapat apa-apa kebaikan. Sebab Allah telah menggandakan dan membuka dengan begitu banyak, tapi kita sia-siakan. Tuan-tuan dan rahmati Allah SWT, kalau kita membaca sejarah dan sirah para salafus saleh, kita akan terkejut dan kagum bagaimana para ulama terdahulu sampai sahaja bulan Ramadhan mereka semua berhadapan dengan Al-Quran dalam keadaan yang sangat luar biasa. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, seorang ulama dalam mazhab Malik, mengarang kitab Al-Muwatta, terkenal dalam pengajian hadis sepanjang masa. Tetapi sampai sahaja bulan Ramadhan, beliau simpan kitab-kitab hadis. Dia menyatakan kepada kita, wahai kitab, bulan Ramadhan aku terpaksa rehatkan, ataupun engkau simpanlah sekejap kerana aku nak menghadap Al-Quran, khususkan Al-Quran. Ada di kalangan mereka antaranya Ibrahim An-Nakhai menghatamkan Al-Quran pada bulan Ramadhan 2 malam sekali khatam Al-Quran. 2 malam sekali khatam Al-Quran. Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala menyatakan dalam kitab Fi Adabi Hamalat Al-Quran, Fi Bayani Adabi Hamalat At-Tibyan, Fi Bayani Adabi Hamalat Al-Quran. Al-Imam Nawawi mendatangkan bagaimana golongan-golongan terdahulu salafus soleh, ini bukan sahabat ni, lepas sahabat lagi, tak jauh daripada generasi 200 tahun selepas hijrah. Bagaimana keadaan mereka apabila berhadapan dengan Al-Quran? Ada di kalangan mereka dikatakan seminggu dalam Ramadan dapat menghatamkan sekali Al-Quran. Kita dah lebih seminggu dah ni, macam mana Al-Quran kita? Ada di kalangan mereka 4 hari, 3 hari menghatamkan sekali Al-Quran. Ada di kalangan mereka 2 hari serta Al-Quran. Itu yang disebut tadi sebagai Ibrahim An-Nakhai. Ada di kalangan mereka, tuan-tuan, yang ini warid disebutkan oleh para ulama, Al-Imam Shafi'i, mazhab kita mazhab Syafi'i semua ya. Imam kita Imam Syafi'i. Imam Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu wa arda menghatamkan Al-Quran pada bulan Ramadhan 1 hari 2 kali khatam. Siang sekali khatam, malam sekali khatam. Habis saja Ramadhan, Al-Imam Syafi'i menghatamkan 60 kali Al-Quran. Tuan-tuan, kita dah berjalan 10 ke? Berapa kali khatam Al-Quran? Ataupun 2 kali khatam surat khabar? Mana yang lebih? Segala tulisan-tulisan selain Al-Quran semuanya adalah tulisan manusia yang datang daripada manusia tak mampu memberikan syafaat. Al-Quranul Karim datangnya daripada Allah, wahyu daripada Allah, tidak akan ada kesalahan padanya, membacanya ibadah dan akan menjadi syafaat pada hari kiamat. Siapa di kalangan kita yang membiarkan membaca Al-Quran dan tak nak merebut peluang untuk menjadikan Al-Quran penambah pahala amalan kita dan menjadikan Al-Quran syafaat kita? Tuan-tuan, kita ni jawatan di akhirat tidak ada nilai, harta yang banyak di akhirat tidak ada nilai, anak yang ramai tidak ada nilai. Yang bernilai apa yang kita persiapkan untuk bertemu Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi SAW menyatakan sebagai penutup kepada malam ini, sebab tazkirahnya ringkas saja. Nabi SAW menyatakan dalam hadis, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Quran, sesungguhnya Al-Quran akan datang pada hari kiamat menjadi syafaat penolong kamu kalau kamu susah. Ketika itu kita nak isteri kita selamat dengan kita, tak, isteri kita pun nak selamat dengan dia. Kita nak anak kita selamat dengan kita, anak kita pun tak tahu dia tu selamat ke tak, dan dia sibuk dengan diri dia. Allah sebut dalam Al-Quran, yauma yafirul mar'u min akhi. Pada hari itu, seorang itu akan lari daripada saudara dia. Dia tak boleh nak selamatkan saudara dia. Wa ummihi wa abi, mak dan ayahnya pun lari daripadanya. Mak dia betul, mak dia sayang kepada diri dia, tetapi di akhirat mak dia kata, aku pun tak tahu aku ni selamat atau tidak. Aku nak selamatkan diri aku dulu. Wa abi, bapanya pun begitu.
wa sahibatihi wa bani, kawan baik dia dan anak dia, semua dia sibuk dengan urusan masing-masing. Dan tuan-tuan, semua orang tak boleh selamatkan kita. Siapa nak selamatkan kita? Maka Nabi menyatakan, iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an. Baca Al-Quran banyak-banyak. Al-Quran akan datang pada hari kiamat menjadi penolong syafaat kepada kita. Jadi tuan-tuan dan dirahmati Allah SWT, elok untuk kita berazam berbagi 20 hari lagi, untuk kita perbanyakkan baca Al-Quran. Paling tidak satu hari satu juzuk Al-Quran. 20 minit habis tuan-tuan. Kita ada 24 jam, ambil 20 minit, 30 minit habis satu juzuk Al-Quran. Satu juzuk Al-Quran. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, atas waktu yang terbatas ini saya mohon ampun dan maaf ada lebih daripada 10 minit. Jadi mudah-mudahan sedikit tazkirah ini kita semua dapat ambil manfaat dan iktibar. Saya bercakap untuk diri saya juga. Bulan Ramadhan, ustaz ataupun bukan ustaz, pada pandangan Allah semuanya sama. Siapa yang bersungguh-sungguh, dia akan dapat. Siapa bersungguh-sungguh, mereka akan dapat. Kita kadang-kadang terfikir bagaimana Imam Shafiq menghantarkan bukan Al-Quran, bagaimana waktu tidurnya, bagaimana waktu dia bersama dengan manusia, bagaimana waktu dia. Kita boleh bayangkan bulan Ramadhan tentunya Imam Shafiq mengkhususkan dirinya semata-mata untuk mendekatkan diri kepada Allah, menyucikan jiwanya. Sampailah kalau dia keluar dari Ramadhan, sampailah dia kepada ainul fitri, kembali kepada fitrah yang bersih, suci sebagai seorang manusia. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, saya tak nak melancarkan kalam lagi. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dan pertemuan kita yang singkat ini mampu membuka hati kita semua. Dan kita memohon kepada Allah akan taufik agar Allah memudahkan jalan kita untuk dekat diri kepadanya, khususnya dalam mengabdikan diri kepada Allah dalam Ramadan dengan puasa dan membaca Al-Quran Karim, serta ditambah dengan qiyamul lail. Tuan-tuan, pesanan terakhir saya, jangan sia-siakan setiap detik dan waktu yang berlaku dalam bulan Ramadan. Paling tidak mesti dalam keadaan ibadah seperti berzikir dan sebagainya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.